rasa macam bengkak kan, macam ada lebam-lebam kan. Susahlah hidup macam ni bila dah jadi janda ni. Aduh. Kalau saya ingat bila saya dah janda ni tenang hidup saya. Ini tak. Dia asyik kejar saya, cari saya. Awak tahu tak kenapa saya minta cerai dengan dia sebab dia selalu pukul-pukul saya. Lepas tu kalau saya tak nak dekat dia, dia paksa juga, dia nak juga. Ish, tak apa-apa tak. Dapat isteri cantik macam ni pun nak dipukul je. Ah, awak, dah lah tak payah fikir lagi lah. Eh, jom kita pergi makan dekat tempat favorite awak nak. Nasi biryani ayam madu. Awak ingat lagi kedai favorite saya? Apa je pasal awak, saya tak nak lupa. Awak tak jadi tunangan saya pun, saya takkan lupa.